Pandemik COVID-19 bukan sahaja menjejaskan kesihatan awam, malah turut menyebabkan industri muzik tradisional hampir mati. Kemerduan alunan muzik Cak Lempong contohnya sepi begitu sahaja kerana ia kurang mendapat permintaan persembahan dalam talian seperti alatan muzik lain, dan ia sekaligus menjejaskan pendapatan kumpulan muzik tersebut. Butiran lanjut bersama Hasina Mahbub. Sebelum pandemik melanda, Cak Lempong mendapat permintaan tinggi terutama ketika majlis rasmi, convocation dan perkahwinan. Alunannya yang merdu membuatkan peminat muzik tradisional teruja menghayatinya. Mengikut norma baharu, Cak Lempong juga boleh dilatih atau bermain dalam talian selain bersemuka. Namun, ia bukanlah semudah yang disangka. Seorang tenaga pengajar Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan, Aswara, Syazana Darawin berkata, sukar untuk memperbetulkan gaya ketukan Cak Lempong di alam maya. Lebih-lebih lagi, alatan tersebut bukan mudah untuk diperoleh atau dimiliki. Cabaran dia adalah bila tidak ada instrumen yang diorang boleh pegang dan diorang boleh main. Sebab diorang tidak boleh mengaplikasikan cara macam mana nak main Cak Lempong tu dengan cara mengetuk. So diorang tak boleh nak ketuk sebab tak ada instrumen kan. So beza dia pula dengan yang ada instrumen ni, walaupun diorang ada instrumen, saya tidak boleh perbetulkan secara menerus, tidak secara on the spot lah. Namun, kesukaran itu tidak menghalang kumpulan Cak Lempong Sanggar Seni Malaysia untuk menghidupkan kembali muzik tersebut. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Pelanggan tetap yang sudah lama bersama mereka pastinya merindukan ketukan gong istimewa itu. Kami cuba approach klien yang terlibat dengan aktiviti universiti seperti seminar-seminar yang dilakukan secara online. Jadi kami membuat pre-recording persembahan dan kami sediakan video dan audio kepada klien yang memerlukan video kami. Dan bagi mantan Presiden Cak Lempong University Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM, Ahmad Syazwan bin Abdul Ghani, dia merindui saat ketukan dan pukulan Cak Lempong memecah suasana majlis. Lebih-lebih lagi, ketika majlis keramaian, ia seperti memukau penonton yang mendengarnya. Saya pernah membuat persembahan di pelbagai jenis majlis, antaranya majlis perkahwinan, majlis-majlis makan malam di syarikat-syarikat maupun majlis-majlis sebagainya lah. Tapi kebanyakannya kami akan membuat persembahan di majlis perkahwinan di seluruh Malaysia lah, bergantung kepada invitation klien. Dalam pada itu, Cak Lempong bagaikan sebati dalam darah tenaga pengajar Sanggar Seni Malaysia, Muhammad Syidik Mat Ali. Dia menyediakan sebuah bilik khas di rumahnya sebagai pusat latihan Cak Lempong. Katanya, Cak Lempong tidak harus dibiarkan ditelan zaman begitu sahaja. Ia perlu diwarisi dan diminati generasi muda. Jadi bila kami dah ada alat sendiri ni, tapi tak ada tempat, jadi agak sukarlah untuk kami bawa alat pergi ke sana untuk buat latihan. Jadi sebab tu saya buat keputusan untuk buat satu bilik khas untuk alat-alat tradisional ni lah. Kita boleh dedahkan kepada start daripada pelajar-pelajar sekolah rendah lagi kan. Cak Lempong yang diperbuat daripada gangsa mula berkembang dalam kalangan masyarakat Minangkabau di Negeri Sembilan pada abad ke-14 selepas dipinjam dari Sumatera Barat, Indonesia. Pandemik COVID-19 telah memberi kesan kepada pendapatan pemain Cak Lempong dan secara langsung ia menyebabkan seni muzik tradisional ini semakin tenggelam. Namun, ia bukan satu alasan untuk terus ditinggalkan kepada lapisan masyarakat supaya ianya tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas. Hasina Mahbub, TV Al-Hijrah.